Apakah hukum baca Yasin pada malam Jumaat? Lah, ada soalan lain. Mana orang Sarawak dia? Orang Sarawak. Mana orang Sarawak? Awak? Orang Sarawak? Oh, duduk kat mana? Dok Sarawak tu lah. Kucing tak bawa seko. Di Sarawak ada tak surat khabar? Ada? Surat khabar. Awak baca tak surat khabar? Dulu? Pasal apa sekarang tak baca? Banyak bohong ke apa? Dulu baca surat khabar? Baik. Ditanya apa hukum baca Yasin malam Jumaat? Saya tanya awak. Apa hukum baca surat khabar malam Jumaat? Itu jawapan duduk dalam tu tu. Haram tak baca surat khabar malam Jumaat? Haram tak? Dah kalau surat khabar tidak haram dah Yasin? Pakai otak lah. Faham lagi? Situ ada jawapan. Man qara'a harfan min kitabillah. Siapa baca satu huruf je daripada Quran. Falahul hasanah. Baginya dapat satu pahala. Al-hasanah bi'ashri amsalia. Tiap satu pahala tu ganda 10 pulak. Faham? Dalam hadis ni Nabi tak kata man qara'a piyam min jama'at. Man qara'a harfan je. Umum. Faham? Bila-bila masa. Baca Quran malam Jumaat dapat pahala, malam Krismas dapat pahala, malam gawai dapat pahala, malam Taipusam dapat pahala. Faham tak lagi? Kerana dia bukan sambut Taipusam, dia baca Quran esok Taipusam. Faham? Jadi lebih-lebih lagi hari Jumaat, la taku musa'ah illa fi yaumil Jumaat, tidak berlaku kiamat melainkan pada hari Jumaat. Baca lah. Faham tak lagi? Dia pula bahawa haram baca Yasin malam Jumaat. Nak jadi ustaz agak bodoh. Ni ramah gila nak jadi ustaz ni. Faham? Tu yang jadi 10 ustaz, 10 hukum keluar. Pasal apa? Pasal mindset kepala otak ustaz. Bila dia ustaz, dia boleh keluar patua. Tu rosak. Ustaz bukan keluar patua. Faham? Ustaz ni pergi belajar Jordan, pergi belajar di Algeria, pergi belajar di Tunisia, belajar di Bogor, Jawa Timur, Sulawesi. Patani balik, bacakan pandangan ulama muktabar, bukan pandangan kepala otak ustaz. Faham? Pandangan imam-imam muktabar kepada orang kampung. Itu tugas ustaz. Betul tak? Kerana orang kampung tak tahu kitab-kitab Arab besar-besar ni, mereka tak reti. Faham? Ni dok ustaz balik, dia jadi imam muktabar. Faham tak lagi? Saya rasalah, aduh, saya rasa kepala otak ustaz kan, mana boleh rasa. Imam Syafi'i boleh kata uhibbu, aku suka perkara ini. Baru betul dia Imam Syafi'i. Mu siapa dia? Haji Syafi'i, pemandu Grab.